apa? Ano pa yun, ani? Macam-macam dia apa lagi salah aku ni? Setuan je tu. Ngapa yang mengkusut ani? What this? Biji, pini, ndai tahu kali ni. Bekabi, insalam. Apa kabar banyak? Baik. Ani pukul apa ini? Mana kini? Kita ani, lama ni orang bandar kan. Dorang ada tiket, tiket. Mendengar pasal BGP ka? Belum, gila. Usah kau tahu berapa orang melihat RTB ka? Mana? Sekarang ani. Toko apa di BGP ani? Indobu. BGP ani. Yang digunakan untuk menyenangkan orang. Kan kalau kan parking di bandar. Pecah di bandar ah. Ada tempat lain ada juga tu. Iya kah? Oh. Dia juga senang. Payah tu kan beli cuma tu. Indah. Di Bali. Gores. Pamerkan. Ih. Mana ke tu? Mana re? Asta. Senang si itu. Udah kembali. Di Gores. Wah, cuma mana Gores? Cuma ni Gores. Mana Gores ni? Nah, boleh tahan. Nah, cuma tunggu res. Magic. 2010 ni kan? Bukan 2011 kan? Macam mana boleh hilang grey-nya tu? Bulan berapa ni? Bulan berapa? Bulan Mei. Bulan Mei. Nah, kita ambil bulan Mei. Bulan Mei. Nah. Subhanallah, apa tu? Kan, Mei. Bah, faham kau sudah tu? Duan. InsyaAllah. InsyaAllah, ha? Bah, Ani, sudah di gores. Bah, pamerkan je. InsyaAllah selamat tu kereta-kita tu. Mana tu? BGP. Silalah beli. Di kaunter sana. Gores pamerkan Munida kana ani bos. Apa tu? BGP. Okay. Bali Gores pamerkan. Ye.